Assalamualaikum dan salam sejahtera. Okey, hari ni kita nak speaking English. Saya dekat Kuala Pilah. Negeri Sembilan. Ini rumah customer saya. Jadi hari tu saya buat lampu spotlight solar dekat kubur. Jadi customer ni minat lah. Jadi hari ni customer ni minta saya dengan tim saya tolong pasang kat rumah. Okey, jom. Meh. Saya gimeh pakai benda ni. Saya tak nak pakai. Nak cakap apa, cakap lah. Saya gimeh. Okey. Jadi dekat sini kita ada lampu spotlight 300 watt. Mana 300 watt? Ania. 300 watt. Lepas tu dia boleh tahan. Dia kata dia tahan 50,000 hours. Maksud eh 11 tahun ni. Maksud eh 11 tahun boleh tahan ni. Ini dia kata lah. Tak tahu betul tak betul. Jadi ni made in mana ni? Kim? Mana Kim? Made in mana ni? Tak ada lah tulis dia made in mana ni. Mana ni? Jap. Tolong cari made in mana ni? 3 years warranty. Dia tulis. Dia tulis kat sini 3 years warranty. Tapi saya dapat warranty Kodai 1 years je. Jadi Kodai warranty 1 years. Tapi kilang ni warranty 3 years. Tak tahu mana yang botol eh. Tapi kita pakai warranty Kodai lah. Ni kita boleh kat Kodai kan. Jadi Kodai warranty 1 years. Cari mat di mana ni? Cari lah. Mana? Bawa sekali. Oh. Pocik yang tulis ha. Made in China. Eh, okey, kita try lah. Bukan yang semua China ni tak bagus ya. Kita try dulu. Okey, Farid. Buka dulu semua ni. Buka semua ni. Kita akan pasang kat sini. Ni dah ada. Ni yang lama punya. Tapi tak cukup power. Customer nak kita top up lagi power lagi. Jadi kita akan pasang kat sini satu. Satu. Kita pasang terbalik. Terbalik. Nanti boleh adjust lah. Customer boleh adjust nak arah mana. Arah kiri kau, kanan kau. Lepas tu satu lagi kita pasang sini. Buka dulu, buka dulu. Buka semua tu. Susun. Rumah orang di Sembilan ni besar-besar. Orang di Sembilan ni ramai kayu-kayu eh. Kayu-kayu rumah besar-besar. Tengok dah besar-besar rumah. Okey. Jadi ni apa dah ada lampu solar tapi tak kuat. Lampu solar ni. Ni tapi ni tak kuat. Ini nak buat lampu solar roban ayam boleh lah ya. Okey. Kita akan pasang kat sini ah. Sini lah. Kita arahan ke sini ah. Arahan ke sini ke kebun ni. Tu pokok duit apa pokok Dian tu. Pokok Dian, pokok potai, cuk ubi, pokok nangka, ni pokok rambutan. Banyak pokok sini. Ni pokok jambu. Okey. Okey. Stop dulu video tu. Okey, lepas tu. Ni pun ada solar dah sini ah. Dah ada solar lah. Tapi ni solar korban ayam ya. Tak kuat. Jadi kita pasang solar yang untuk rumah punya 300 watt. Jadi kita pasang kat tiang ni. Tiang ni kita pasang yang terbalik. Pasang terbalik. Nanti customer senang nak adjust. Kanan kau, kiri kau, suka hati lah. Jom tengok berapa harga eh. Jom. Ni go eh. Kita boleh kat sini aku daya. Harga ni 300 watt. Harga eh 370. Harga sebiji. 3 set. Ni harga barang, harga upah lain eh. Upah tak kira. Upah dah kira lain. Okey, ni kita bagi customer. Customer simpan ni. Besok kalau rosak, customer pergi kedai ni pergi claim warranty. Okey, stop dulu video tu. Macamnya tuan, dia kata 3 tahun.
Yes. Tapi kodai ni bagi saya waranti 1 year, ha, 1 year. Tahun. Ya, betul. Jadi saya tak tahulah mana yang betul ni. Ha. Tapi ikut kodai 1 year saya lah. Ha. Ha. Tapi yang kilang ni bagi 3 years. Ha. Tapi ikut kan tuan bunyi boleh pakai 11 tahun ni. Biar tulis lah. 11 tahun? Biar tulis. Hmm. Biar sini tulis. Ha, ni lah. Biar tulis. Ni lah. 50,000 hours. Ha, 50,000 hours ni kalau satu hari tuan guna 12 jam. Yeah. So, 11 tahun tadi ni. Ambil dia tulis lah. Tak tahu betul-betul kan. Lama lah. Kita try lah dulu. Sebelum dulu ni. Okay. Jadi, panel solar ni. Ni 300 watt punya. Bosak sikit. Okay, dia pakai. Yang penting nak tahu kelas apa. Udah tak tulis lah kelas apa. Tak nampak kat sini. 55 watt. 6 volt. Oh, M tinggi kat ni. Tinggi M ni. 6.16. 10M. Tak ada tulis kelas apa. Dia biasa kalau yang baiknya dia tulis kelas A. Kelas A dia tulis. Ni tak ada tulis kelas apa. Tapi tak apa, kita try lah tuan tengok macam mana. Okay. Kita pasang belakang dulu. Yang susah dulu tu pasang. Golap ni, golap. Ini bateri. Dia boleh kena hujan ke? Boleh. Ini boleh kena hujan. Sebab kat kubur tu saya pasang kena hujan. Tapi okey je. Ni 300 watt IP67. Cantik ni. Dia try dulu lah. Dia borek ni. Dia borek juga ni tuan. Nanti kan saya pasang sini. Tu ejas lah kiri kanan. Boleh kena tak apa lah. Okey Farid. Yang ini Farid bawa belakang. Ni. Satu, dua. Ni bawa belakang. Ni tak payah remote ni biar kat sini. Dengan solar, panel solar satu. Ni. Ni bawa belakang. Orang tak ada calar kan? Tak belakang, satu. Lepas tu, dua lah. Yang ni pun sama. Ini pun letak belakang juga. Letak belah tepi sana tu. Yang satu ni depan. Kita pasang belakang dulu lah. Belakang susah sikit. Ini senang. Senang kemudian. Tapi tuan nanti lepas dua. Tuan balik dia. Besok. Okay, besok. Kan saya ajar tuan Janun nak setting. Auto. Tuan on dulu, nanti bila dia dah dia kalau bateri tak penuh, dia tak boleh on. Nanti bateri dah bateri dalam 70% ke, tuan tekan on. Macam mana nak tahu macam mana? Nanti ada lampu, besok ada lampu kat sini. Ni signal, saya tak tahu. Jadi saya tak pernah guna brand ni. Ni lah kot, dia ada kolip-kolip kan. Nanti bila dia penuh, ataupun dah separuh ke, lebih separuh ke, tuan tekan on. Dia menyala, lepas itu tuan tekan auto tu. Auto. Nanti bila golap dia akan menyala sendiri. Itu je lah. Itu yang senang. Wire pun tak panjang mana. Yang saya punya tu lagi panjang rasa. Pendek wire ni. Cuma sini korang banyak tuan. Tengok jugalah apa. Kalau jenis korang yang elok tu tak ada dia kacau tu. Tapi kalau korang yang jenis suka merusakan tu, tak tahulah kan. Nak kampung besok lah. Okay, kita pasang dulu. Angin kuat tak tuan sini? Bergantung juga lah. Kan kalau hujan tak nampak juga. Okey, dah. Kini tuan kuat ni. Okay. Nanti ambil player, kuatkan lagi. Ambil player, baik-baik pasang buat sekali tengah. Ni Kim, biarkan macam ni. Jangan tegang sangat. Biarkan macam ni je. Nanti biar air hujan turun. Okay, bang.
Nanti Hakim beli clip kat Kepak Dua, beli clip. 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 Okay. Lawa lawa. Eh? Okay, nanti bawah klip sampai bawah. Ini buat sementara ni, abang bagi ni dulu. Bagi resep dulu. Okay, jadi ni boleh adjust lah. Ha, nak kiri ke kanan boleh adjust. Patut dia ada ni. Tutup dalam beg tu ada tak? Dia ada. Patut dia ada apa? Skru dia ni. Ada tak dalam tu? Ada ekstra-ekstra ni tak? Ekstra aksesori tak? Ha? Dia ada getah tu. Ada, ada, ada. Tinggal ni. Dia ni bagi cas dulu. Kan dah siap semua kerja, dia dah cas. Baru, baru buat pengemasan. Ada tak cas? Ah tu, ada cas. Ada tu. Okey. Ah oh dah penuh dah. Okey, ambil remote. Ada kalau penuh. Ah, kalau penuh dia habis dah ni. Walaupun lampu saya lampu dia. Ya? Walaupun saya lampu dia. Ni apa mata air tu. Okey. Dia nyala lah. Eh tak tak. Ah ni mata air tu dia tak nyala. Kecuali kita manual. Ah. Ah ni kita nak buat auto kan, saya ajar buat auto. Cepat Farid, cepat Farid. Jadi nanti Hakim buat lawa, turun kabel lebih ni gulung, masak dekat kebetat. Jadi nanti boleh adjust lah, nak kiri kanan kan. Ah. Hakim boleh. Tu pun dah nak penuh dah tu. Cepat Farid, cepat Farid. Bateri dia dah kemas ni selepas. Okay. Okay tuan, sini tuan. Ha, ni on. On. Ha tu. Turn on. Nampak game? Hello. Kan? Okay ni tuan boleh set. Tuan nak game ni. Tuan nak 3 hours boleh, 5 hours boleh, atau nak auto boleh. Okey, jadi nanti tuan tetap je auto. Tekan auto je. Okey, dah dia dah setting. Nanti malam nyala sendiri. Oh, berapa jam tu? Ah, nanti dia bila-bila dah golap je dia nyala sendiri. Nyala. Kalau pukul 7 seorang je dia tak nyala. Nyala. Sampai dia dah golap dia nyala. So auto jelah. Ah, kalau boleh tuan janganlah pasang lampu-lampu kat sini. Ha, ganggu. Ah, ganggu. Belakang ni tak ada lampu. Ah, nanti dia terang dia tak nyala. Ha, jelah. Ah, jadi tuan dia pun dah nak penuh dah tu. Dia tu. Alright. Saya buat lain pula. Okay, tu baik. Dah siap tu. Matahari dah belakang kanan. Okay lah. Okay. Kita buat depan pula. Okay, komen. Komen, komen. Kita buat depan pula. Okay, terbaik. Pegang Farid. Jadi nanti kat rumah ada pusing-pusing lah. Kan? Sini boleh, sana boleh. Kan? Terpulang lah kan? Okey. Kita pasang atas pula panel. Kita pasang atas pula. Jom, stop game. Video game. Saya boleh. Ya, bang.
lagi matahari belah sana. Kira kan? Tadi sama encuk dulu. Farid, mana ni? Dia punya apa? Dia punya remote. Ni ni bang. Sambung sambung. Okey. Sambung. Alright, nampak tu game jap, nuklik game. Game. Ni. Alhamdulillah rezeki-rezeki ini hujan. Okey. Kita test. Walaupun hujan dia test, dia masih charge. Okey, on. Kita auto. Auto. Clear kan? Okey, dah dah auto, dah auto. Okey, ambil ambil tangga semua. Jom, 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 masuk, masuk, masuk. Okey, hujan. Jangan nampak hujan, jangan nampak hujan. Nampak hujan. Okey, last kali. Alhamdulillah Allah tolong kita. Okay. Lupa, lupa speaking. Today I'm one speaking London. Okey. Okey. Alhamdulillah Allah Subhanahu Wa Taala tolong kita. Kita dapat siap bandua dekat luar. Jadi yang susah dah siap, yang senang tinggal yang senang dah. Okey, kita minum dulu. Minum dulu, minum dulu, minum dulu. Buang air ni. Tak boleh pakai benda ni. Dia jatuh, dia jatuh ke mana? Dah masuk lubang kot. Tak, tak, tak. Dia cari eh. Okey, bang. Okey, dah. Dia juga. Tunggu tak? Dua ya? Atas sikit bang. Okey, dah. Tunggu ni. Tu kan? Tu tak?
Mat. Okey, yang ni kita balik. Sebab palang ni dengan bumbu dekat. Kalau kita pasang cara betul, sangkut dekat sini. Jadi kita balik lah. Terbalik pun boleh. Okey, langsung kan. Cepat. Boleh tak? Dah. Yang Richard kita kan. Pak Richard. Nah, kita on lah. Ni sini okey dah ni. Sini. Ah, sini eh. Okey, kita tak berana. Ni tengah agak kuat sudah. Dah. Okey. Kita tak kuat ni, kuat lagi. Kuat lagi. Lagi. Tak cukup. Ha, dah. Ha, okey dah. Tu dah. Okey. Kita pasang solar pula. Alhamdulillah. Okey, customer baik sangat. Customer bagi kita dah lah bagi air mahal. Dia air mahal ni. Ada ais. Ada lauk lagi. Oh, terbaik. Oh, sedap. Nampak tu? Dia lauk kampung. Duduk maman tu tuan. Sudah. Oh, terima kasih lah tuan. Susah ke? Kojok laju lagi. Kasang pun kali. Kojok tak habis lagi kan? Kojok tak habis dah pemakan ni. Kojok sama bila tak habis. Nah, terima kasih tuan. Okey, luar pun hujan. Kita makan dulu. Lepas ni sambung kojok. Matahari belah kanan. Okey. Matahari dekat kem. Okey, matahari belah belakang. Jadi matahari naik dari kono sini lah. Jadi cantik lah ni kita buat ni. Lagi. Kak Kim, make sure panjat nak tengok sini. Dia ada lengkung. Jadi bila hujan turun, wayar tu air tak ikut wayar. Ya, balik. Remote dah ambil aku. Okey. Eh, Kim. Alhamdulillah. Boleh tuan, boleh. Okey sini. Pecah tak? Ada cas. Ambil tu. Mana? Tu ni. Okey. Dah, remote.
Remote. Ambil. Okey tuan. Okey, okay, ini saya auto ya. Okey, dah auto. Ha, ini tuan tak tukar apa lagi lah. Okey, nanti Farid dengan Hakim pergi hardware, beli silikon. Mana bumbung tu, yang bocor tu, tutup. Lepas tu pergi clip. Clip boleh cantik, lawa. Mana lebih ni gulung. Gulung ke kabel tight. Lepas tu tolong customer repair lampu dalam. Okey tuan. Setakat ni saya dah tolong, kerja saya. Dah selesai. Saya sorang dah berbual saya pula lah. Okay. Kalau tuan tak puas hati, tuan komen kat saya. Tuan komplit kat saya. Okey. Alright, terbaik.